sedia dimakan dijamin rangup, tidak berminyak dan melekit serta senang dibawa ke mana sahaja. Itu kelebihan sambal bilis rangup Rosa, iaitu produk hasil usaha Ros Sabariah Mat Rashid. Menurut Ros Sabariah, dia memulakan perniagaan sambal bilis rangup Rosa pada 2022 setelah menerima bantuan perniagaan daripada pihak Baitul Mal Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib dengan modal RM4,000. Menurutnya, sambal bilis rangup Rosa sesuai dimakan dengan pelbagai jenis makanan seperti nasi putih, roti, bubur nasi dan lain-lain. Ia juga tahan selama setahun jika belum dibuka. Menurut Ros Sabariah, sebagai usahawan baharu, dia tidak lari daripada berdepan pelbagai cabaran termasuk kos bahan mentah yang semakin mahal selain sukar mendapatkan stok minyak masak dalam kuantiti banyak. Namun permintaan yang berterusan daripada pelanggan setianya menyebabkan dia terus bersemangat meneruskan perniagaan. Beliau juga berusaha untuk mencari ejen di seluruh negara. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai sambal bilis rangup Rosa, boleh hubungi atau layari maklumat tertera.